time tu sebenarnya kita buat contest. Jadi kita kata kita sekarang ni tengah mencari tagline. Jadi untuk pemenang tu kita akan hadiahkan RM500. Jadi banyak tagline, beribu-ribu bagi tagline. Lepas tu ada cakap, jom kita bermadu. Dia cakap, eh macam best pula. Okey lah. Subhanallah, tu susah tu nak jawab soalan tu. Dia macam tergagap-gagap nak jawab soalan tu. Tapi sebenarnya apa-apa pun, we talking about qada dan qadar, apa yang dah ditetapkan, macam tu kan. Tapi sekarang ni kalau kita kata, oh saya okey, rupanya kau tak okey. Dia kita kata, oh saya tak okey, rupanya kau okey. Dia macam tu. So Sarah tak boleh nak komen sangat pasal benda tu. But anyway, jom kita bermadu. Bermakna jom kita makan madu. Bukan saya nak ajak awak jadi madu saya. Wow.